Satu, saya mohon penjelasan mengenai adab membaca Quran ketika haid. Bolehkah seorang ustazah dalam haid memegang dan membaca Al-Quran dengan alasan mengajar? Sedangkan kalau kita tak ada wudhu pun kita tak boleh memegang Quran dan menyentuh huruf-huruf Al-Quran. Alasan ustazah ni, kalau dia bergilir datang haid dengan anak murid perempuannya, sampai bila pun tak ada akan pandai, tak ada khatam. Setahu saya, kita boleh betulkan sikit-sikit huruf pada anak murid semasa mengajar, bukan terus baca. Tapi ustazah ni sepanjang dia ni nampaknya nak melaga saya dengan ustazah lah ni. Nak tanya ke? Baik, saya jelaskan. Tuan-tuan yang keluar ni bukan dia tak hormat pada guru. Mereka ada kerja. Sebab hari ni hari kerja. Ini supaya saya jelaskan supaya kita tak suuzon. Oh, yang sebagian pula tamu kita daripada Pekanbaru Riau sebab nak pergi. Ada 2 bas, banyak. Sepakat 4 mazhab. Hanafi paling tua, meninggal tahun 150 Hijrah. Maliki nomor 2, meninggal tahun 179. Syafi'i nombor 3, meninggal tahun 204. Maliki nomor Hambali nomor 4, meninggal di Baghdad tahun 241. Itulah yang disebut dengan mazhab 4. Sepakat 4 mazhab, perempuan yang haid tak boleh baca Quran. Sepakat. Tapi ada pengecualian. 2. Dalam mazhab Maliki, perempuan boleh mengulang hafazan bila dia hafaz Quran 30 juzuk. Orang yang hafaz Quran 30 juzuk, dia mesti ulang hafazan dia satu hari 2 juzuk. Sebab bila tak ulang dia lupa. 14 hari masa uzur itu, dia ulang 2 juzuk sehari, boleh menurut mazhab Maliki, an zahri qalbin, tapi mulut tak bergerak, diam saja, ulang hafazan. Nanti tuan-tuan bila nampak puan diam aja, itu sedang ulang hafazan. Bila dia hafaz Quran. 2. Menurut mazhab Hambali, boleh perempuan masa uzur baca Quran bila dia nak mengajar, tapi bacanya putus-putus. Murid-murid ikut cikgu ya. Innallaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu. Boleh baca putus-putus, tapi dia baca terus, maka tak boleh. Sebab ni kalam Allah mulia, sedangkan masa tu dia dalam masa uzur. Itulah yang boleh saya sampaikan menurut para ulama. Kita ikut ulama. Al-ulama warathatul anbiya. Jadi cikgu yang mengajar di sekolah sila bacakan, tapi putus-putus. Ya ayyuha alladzina kutiba alaikum siap. Apa putus-putus ni pak cik? Apa putus-putus ni cikgu? Jangan tanya-tanya. Banyak tanya masuk neraka. Apa hukum memuja kubur seperti yang diamalkan oleh Habib di Tarim Hadramaut, Yaman? Perkara ini juga berlaku di makam Habib Noh, Singapura. Oh, jadi Habib ni memuja kubur.
disembah kubu. Ini kubu Abdul Somad. Nanti saya sebut orang lain dia sakit hati. Elok kita sebut diri kita. Mati Abdul Somad di Riau, di kubu orang. Lalu dibuatlah besar-besar. Inilah makam Abdul Somad yang dulu pernah viral, follower 7 juta Instagram. Lepas tu orang pun datang menyembah dia. Hai Abdul Somad, tolonglah lariskan niaga kami. Adakah orang Islam yang berbuat macam ini? Tak ada. Lalu orang yang berziarah ke makam Habib itu yang dia minta siapa? Allah. Semua orang yang berziarah ke makam wali-wali itu meminta kepada Allah. Cuba tanya. Nanti nampak orang berdoa makam Habib Noh Singapura. Awak minta pada siapa? Pada Allah. Kenapa di makam orang soleh ditulislah oleh ulama dari Maghribi tempat saya belajar, namanya Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, ahli hadis. Di dunia ini yang ahli hadis dua saja sezaman. Pertama Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari di Maghribi, yang satu lagi Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani di Makkah Al-Mukarramah. Muslim dunia, ahli sanad dunia. Apa kata dia? Tabarruk bis salihin. Berdoa minta kepada Allah barakah orang-orang soleh. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana dalilnya? Ini orang Yahudi melawan Bani Ghatafan. Bani Ghatafan ini kafir. Yahudi ini beriman pada Allah. Manakala mereka berperang berdoa kepada Allah, mereka berdoa, ya Allah, tolong kami melawan Bani Ghatafan berkat Nabi yang akan kau utus di akhir zaman. Sebelum itu Nabi tak ada. Nabi belum datang lagi. Itulah makna firman Allah. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, orang-orang Yahudi memohon pada Allah minta menang melawan Bani Ghatafan dengan menyebut nama dia. Assalamualaikum Ustaz Somad. Ya, kami dari Masjid Al-Ikhlas nak jemput Ustaz. Boleh ke Ustaz datang bulan ini ke Kuala Lumpur? Mohon maaf, saya boleh datang bulan Desember 2020. Lamanya. Tak boleh datang? Tak boleh. Tapi saya ni dekat dari Kapten Razak. Oh, boleh. Kenapa tiba-tiba berubah? Kerana beliau menyebut orang yang saya kenal. Siapa yang dikenali oleh Allah? Nabi. Ala inna awliya Allah. Sesungguhnya wali-wali Allah yang mendekatkan diri kepada Allah, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wali Allah, yang mengatakan dia wali dengan karamahnya siapa? Bukan orang awam, ulama ahli hadis. Imam An-Nawawi yang mensyarah Sahih Muslim. Bila kita tak faham Sahih Muslim, buka kitab Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj yang menulis Imam Nawawi. Imam Nawawi berkata bahawa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani adalah salah satu dari wali-wali Allah yang dicintai Allah kerana amal salehnya. Ini Habib saleh, amalnya banyak.
zikirnya banyak, masa hidup nampak karamah-karamahnya. Maka orang berdoa kepada Allah dengan menyebut nama dia. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkat kemuliaan Al-Habib Al-Haddad, Al-Habib As-Saggaf, Al-Habib Fulan. Maka dia meminta kepada Allah bertawassul dengan orang soleh. Bila nak tengok pembahasan ni panjang lebar, baca kitab Al-Mawsu'ah Al-Yusufiyah fi Adillatis Sufiyah. Orang yang bertawassul itu bukan bertawassul dengan jasadnya, tapi bertawassul dengan kedudukan dan amal solehnya. Tapi memang betul orang ini soleh, bukan salah. Kenapa awak bertawassul dengan dia? Sebab dia boleh berjalan di atas air, terbang di atas awan, tapi tak sembahyang. Oh tak boleh. Idza ra'aitar rajul, kalau kau tengok orang yang tiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu. Kenapa? Kerana setan iblis pun boleh melakukan itu. Oleh sebab itu para habaib tidak pernah disembah, para habaib tidak pernah dituju. Yang diminta hanyalah Allah, menyebut nama mereka kerana ingin mengambil tabarruk barakah. Bila nak buat, bila tak nak buat pun tak apa. Tapi menyalahkan orang, menuduh, na'udzubillah. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencaci maki orang beriman itu fasik, dan mengkafirkan orang beriman itu kafir. Bila kita kata awak menyembah Habib, padahal dia tidak menyembah Habib, maka kita dah buat fitnah. Setahu saya belum pernah lagi ada orang meminta kepada Habib, ya Habib, aku dah lama tak ada anak, tolonglah supaya bini aku hamil. Tak ada. Yang ada, aku memohon kepada Engkau ya Allah berkat kemuliaan Nabi Muhammad, berkat kemuliaan wali-wali Allah.